wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Jadi sekali ni, nah, saya nak panggil pak kita. Jadi ni kita duduk depan kubur dua orang, iaitu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma dengan Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani rahimahullah taala. Jadi insyaallah kita boleh tengok nah kuasa masjid Abdullah ibn Abbas dah radhiyallahu anhuma. Di Taif sekarang ni aman duduk di Taif. Kalau tapi ya katuk dah, ya katuk itu. Jadi dia ni tak boleh masuk lah. Kalau kita boleh masuk ke bitu ni. Ha, kalau kita boleh masuk ke bitu ni. Tapi kalau nak masuk ke bitu ni dah, ni kita duduk sini ni. Nah, dah. Kalau kita masuk ke bitu tu, kemungkinan nampak dalam tu. Tapi ya katuk dah, nak masuk tak boleh. Jadi tak apalah, kita duduk ke luar ni dah. Jadi faham kita semua pun duduk tengok, kita boleh pakai doa-doa. Nah, ni wanita kubur eh. Dalam ni ada kubur Syekh Daud bin Abdullah dengan Abdullah apa ni? Kubur Abdullah ibn Abbas. Nah, Abdullah ibn Abbas ni adalah sepupu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, sepupu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang sangat alim. Nah, dia sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam tu doa. Doa kepada Abdullah ibn Abbas. Nah, lafaz doa kok Allahumma faqihhu fid-din wa 'allimhu ta'wila. Nah, satu hadis, satu riwayat royak doa itulah. Nah. Jadi ni dalam ni dah, dalam ni. Alhamdulillah, jadi saya doa minta wifaq kita semua sama-sama boleh pakat mari juga dan dapat ilmu berkat. Nah, Allah Taala khatamah lagi ilmu kepada nah wifaq kita semua insya-Allah. Dalam ni kubur Syekh Daud kita kitab musalli tu lah. Nah, kitab musalli duk ngaji kok bonok kok sejak lah kitab musalli biasa dengar dah. Lepas tu dia mati sini, dia mari sini masa dia orang taning, orang parik, orang nulah kesik tu eh. Kesik kena belako muka Syekh Daud kita ni ke orang aling dalam Jawi ni ke Indonesia. Nusantara, Indonesia, Brunei, Malaysia, Thailand kita. Oh, patu. Tak ada masalah. Patu yang bukan seorang yang ada pupu Nabi dah. Pupu Nabi nama Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas. Doa minta ilmu lah. Moga dua orang ni orang alim. Kalau Abdullah dalam ni sahabat Nabi. Pupu Nabi lagi, sahabat Nabi lagi. Dia. Ami tak minta pun kena tuai tu. Nama tak kena tuai. Iya. Nah, ada. Ya Allahumma salli ala Muhammad. Ya dalam ni ada kubur. Kubur Abdullah ibn Abbas pupu Nabi. Pupu Nabi. Doa kita doa minta itu bagi ilmu kepada kita lah. Berkat dia tu minta itu bagi ilmu kepada kita. Nah, insyaAllah. Kita apa tu doa minta itu buka hati anak cucu kita. We nak kepada ngaji. Biar anak kita ngaji jidik. Biar anak kita ngaji mudah ingat ke apa semua. Boleh lakukan lah. Kita diri pun apa agak. Ngaji insyaAllah. Nah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Ya Arhamar Rahimi Irhamna, Ya Arhamar Rahimi Irhamna, Ya Arhamar Rahimi Irhamna. Ya Allah, Ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami semua, Ya Allah. Dengan berkat, Ya Allah, dengan berkat Syahda bin Abdullah Al-Fatani dan dengan berkat Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhumah, Ya Allah. Mintalah engkau tambahkan ilmu manfaat kepada kami, Ya Allah. Ya Allah, kami mari, Ya Allah, lakuh bukit, lakuh air, Ya Allah. Beribu-ribu kilo mari sini, Ya Allah. Mintalah engkau bagi harga kepada kami. Bagilah keberkatan kepada kami, Ya Allah. Bagilah berkat kepada kami, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, mintalah engkau terimakan doa-doa kami. Kami doa kepada anak cucu kami. Allahumma faqihu fiddin wa alimu ta'wilah. Doa ini Nabi pernah, Nabi SAW pernah doa kepada Abdullah ibn Abbas. Maka mintalah engkau berkat doa ini kepada anak cucu kami, kata Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, bagilah ilmu manfaat, ilmu yang berkat kepada kami semua. Dan mintalah Ya Allah, kami boleh mari ziarah di kubur Syekh Abdullah dan Syekh Abdullah ibn Abbas dan Syekh Da'ab Abdullah Al-Fatani lepas pada ni tiap-tiap tahun, Ya Allah. Dan semua orang yang mana tengok video ni, lesson ni, mintalah we boleh mari tiap-tiap tahun. Siapa tak sewangi lagi boleh mari, Ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Jadi insyaallah apa kita hak mana nah tak biasa mari. Lepas tu kita nak ambil doa hak Nabi kita, doa kepada sepupu dia. Allahumma faqihhu fiddin wa alimhu ta'wila. Ini nak doa hak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, doa kepada Abdullah ibn Abbas. Dan insya-Allah kita kena ambil doa ni baca kepada anak cucu kita semua. Nah, Allahumma faqihhu fiddin wa alimhu ta'wila. Nah, ini lafaz hak doa hak kita kena doa kepada anak cucu kita insya-Allah. Nah, minta Tuhan tambah ilmu. Nah, minta Tuhan tambah ilmu, minta Tuhan tambah nah keberkatan insya-Allah. Insya-Allah. Nah, Allahu akbar. Kita boleh mari sini pun satu rezeki yang sangat besar, satu rezeki yang sangat hebat, satu rezeki yang kita rasa tak boleh anak-anak baninglah. Nah, rezeki yang sangat-sangat besar sungguh. Nah, Allah Taala. Patu nah Abdullah apa ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma dengan Syekh Da'ud bin Abdullah ni, Syekh Da'ud kita ni kaya ko turunnya mai ko Abdullah ibn Abbas, sebab Syekh Da'ud ni ya nah anak cucu Nabi juga Syekh Da'ud kita tu. Nah, sallallahu alaihi wasallam. Nah, keturunan Nabi kita jugalah sallallahu alaihi wasallam. Nah, insyaallah. Nah, ni kubur dia duk dalam ni. Nah. Nah, beratus tahun. Nah, apa nah beratus tahun, beratus tahun mari dah. Nah, apa masa kita dengan masa apa Syekh Da'ud tu apa ratus tahun. Apa ambil di masa nah apa? Abdullah ibn Abbas pula. Nah, apa tu Syekh Da'ud kena orang tani, Syekh Da'ud orang tani kena mari mati sini. Ya berlaku di masa ke apa? Ke tani kita Allah. Allah ngasih ya tu. Dah. Apa tu ya duduk belawai duduk jual dengan tu dengan apa ya? Ulama Indonesia hak nama apa ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iaitu Syekh Abdul Samad Al-Palambani rahimahullah taala. Ha, Syekh Abdul Samad Al-Palambani tu orang Indo. Lepas tu dia mari perai, mari apa mari jual di tani. Nah, lepas tu mati Syekh apa ni? Syekh Abdul Samad tu mati di tani, sudah di tani. Kubur dia tu duduk di cenok-cenok. Ha, siapa besok pergi tu tahu lah. Kubur dia duduk di cenok. Adapun saing dia Syekh Da'ud ni saing nah saing kali dengan Syekh Abdul Samad tu lah. Kalau kita dengar sejarah tani dulu kan. Nah, Syekh Abdul Samad atau mu tak boleh mati lagi sini, mu kena nak tubik pada tani mu kena pergi ke lain. Nah, akhir sekali Syekh Da'ud pun nak tubik hunuh diri. Mari siapa di apa ni siapa di Taif ni lah. Siapa di Taif ni lah. Nah, maka ia mati sini. Nah, patu demo nah duduk royak-royak mari nah tiktokan mah tu siapa ni siapa sini. Nah, siapa sini kubur dia. Nah, sebab tu alhamdulillah fafa kita nah tak usah pun. Nah. Sudah dah. Nah. Tak usah pun. Nah. Tak usah pun. Nah, tak usah pun. Apa ni? Bakat wa ari hujak-hujak sinilah alhamdulillah. Nah. Kalau kita nak dengar kisah Abdullah ibn Abbas tu banyaklah. Nah, kita bidah perawat. Kalau nak tahu lah banyak lagi tu kena mari dirilah, kena mari diri. Dah, ha ha. Dak, hak tu memang kata Allahumma salli ala Muhammad.
Nah, apa tu kalau kita nah apa ni dengar ibu bapa dekat semua. Nah, kalau kita dengar hak perawat ke, kita tahu-tahu perawat nabi kita ya tokoh-tokoh ni ke salah satu daripada tempat nabi kita sallallahu alaihi wasallam mari dakwah. Mari dakwah dengan negeri Taif ya, kita biasa dengar dah ke kisah nabi kita dakwah di Taif ya. Nah, kisah nabi kita dakwah. Okay. Kisah nabi kita dakwah di Taif. Kisah nabi kita dakwah di Taif. Mana penuh dengan bagi jual beli ni. Kalau kita mari jumpa gua ni ni. Okey. Nah, ramai. Tak ada nak rayak dah. Galik dengan Hani dah kita. Nak rayak kisah guana. Sebab kita pun kalau tengok lesuk pun nak Fatih nak kisah Nabi guana. Nampak demo nak duduk riuh-riuh ni. Apa nanti kita rayak mula-mula dah. Kita rayak mula-mula hak kisah tu. Kita tengok berjakat dulu tak apa. Kita tahu. Kita tahu berjakat. Kita duduk tu ke? Tapi begini, dia kena buku amal sini dulu. Kalau mari sini, dia buku amal ni. Buku amal di tu. Oh, tengok dia menjual. Gila ni. Apa panggil kok. Dah. Subhanallah. Siapa yang mana baru masuk, kita boleh bakat kot like, kot share. Siapa-siapa masuk lagi dah, kita minta akak kot like, kot share lah kau dah. Kita minta akak kot like, kot share lah kau. Siapa-siapa masuk lagi dah, insyaAllah. Sini ni tempat demo ada buku ramah ke apa semua, Thairub dah. Ni ramah sini, buku ramah sini ni. Oh, ramah-ramah mana? Nah, hujak abosuh mari semua 120. Lepas tu nak kawal baik no ni. Duk mana tu? Duk mana habis hal ni? 120. 120 semua hari ni. Subhanallah. Lah becek ke mana habis hal ni? Tak ada ni. Nak kawal ni. Lah duk ke mana ni? Tua-tua dah hari. Tengok lah. Kita semua insyaAllah. Esok sehari lagi kita duduk Mekah sehari lagi esok. Lepas tu kita pergi Madinah lah. Hari Rabu ni kita pergi Madinah. Esok sehari pergi masuk tahap kita duduk Mekah. Lepas tu kita nak pergi jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni jalan laka ni hujak ni. Hei, aduh lah. Mari dah. Sini dia duduk ramai apa nak? Tapi ramai sini. Mana Ustawi? Pai. Pai ke apa? Pai tak letak kereta tak ada. Pai tak letak kereta tak ada ke? Tak ada ke? Dia tak kereta, dia kena buat dulu. Sini. Ramai sini. Kalau mari sini, kalau Abdullah bin Abbas. Kalau tak buka ramai sini sebab tak hari dah. Sini. Sini, tanah yang kata mari tak ni sini. Cuba itu cuci in je sungguh. Cuci in. Sini. Bakal tolong kot like, kot celah ke. Tak ada, orang lain bumbung. Nak boleh tengok. Sini ya? Duduk bagi, Tolong. Masuk tak? Ni buka lapis memang dah ni.
Esok, esok. Oh, itu nalu, itu nalu. Itu nalu, Fak, itu nalu. Bismillah, dah. Alhamdulillah. Saban ai kaling abah so terit pe boleh dah. Ha boleh, okey, boleh. Ya tela. Boleh, boleh lah, boleh lah. Mana kau ni, sir? Mana mana terasa amo? Sir, sir. Mana? Mana? Bismillah, dah. Fa'ama ya guama. Neh. Mana anak cucu tengok ni mak-mak ni, anak cucu tu duduk rumah. Neh, anak cucu duduk rumah tu tengok-tengok. Subhanallah. Guama amosa. Tapi no dua sikit. Apa ni? Okey. Okey. La ilaha illallah. Ada molek siapa dah? Alhamdulillah ni orang pun tengok demo pakak hari dah, pakak hari dah. Seluruh dunia sebab sini orang hak mari ni ke semua Islam laka. Ah, sila sikit dah. Ni Abdullah, hey. Ya molek tu, pen dulu molek tu. Ya ambil. Eh, ambil pai berisa ah. Pai berisa apa ni molek tu? Aku senang. Dah dah dapat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, tengok. Dah kita tengok orang okay, akhir eh. Oh, negeri mana aku ni? Nah. Tengok air muka okey, okey, set set set. Lagu tani jalan lah. Ha. Ni. Tak. Ha, tempat tempat kalau dia mau mari tok eh dia mau check in sini lah. Ha, we ada tanah air kata kita siapa dah we tok eh we. Mana we ni tanah air dia ni. Nabab Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah Abdullah tu pupu Nabi. Kenapa tu Abbas tu nah pak darah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua-dua tu Abdullah dengan Abbas tu jadi sahabat dua, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah doa dengan radhiyallahu anhuma. Allahumma salli ala Muhammad. Nah. Alhamdulillah. Nah, jadi pa. Patoeh ni ke nah Nabi doa wi di negeri, negeri hok hok maju, hok subuh. Nah, ada dengan buah hai semua subi. Nah, sebab tu kalau kita mari toeh ke suasana ataupun bayakak ataupun kita atau tanam mesu yo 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 ada pohon kayu tak ni kalau Mekah ya tak ada. Nama Mekah ya tak ada. Nama Mekah ya tak ada. Learning di sini buku apa sini eh? Ku apa ras sini? Sini ku apa tengok. Buku pak deh, ku pak deh. Kalau sini buku 437 lah ni. Ha, di Taif di Mekah lah ni buku 437. Ha, kalau di rumah kita tu ke apa boleh kita royak dah. Lepas tu orang mana baru masuk insya-Allah kita boleh pakat tolong kod like kod share lah dah insya-Allah. Ha, sekarang ni nah kita duk tunggu nah apa ni khitabah mari mixtar dah. Ha, insya-Allah. Siapa-siapa nak mari terik sekali lagi dengan Abah Suh kita boleh tiktok mari dah. Nah. InsyaAllah boleh mari dah. Ha, lepas tu nak orang agah-agah jalan sikit weh ya sungguh. Ha, siapa nak mari buat umrah ke nak mari buat haji ke you kena mari ke ko agah. You kena mari ke ko agah. Apa hal? Ha, kalau kita mari ke tua ke you tak nak jalan. Nah, itu jalan sungguh dah. Sebab tu siapa duduk dalam umur 40, umur 50, umur 30 lebih, duk agah duk gapo lagi tu ada duit mari lalu dah. Masa tunggu masa ko tua. Nah. Duma tiban Sancawat batik tai buka 8.40 minit. Ha buka 8.40 minit dah. Tiallah buka 8.30 38. Oh nah.
kitchen sini jangan kita boleh tengok biakak pula dah. Eh soroh apa kita semua dengar tu derah malam dah sian dah fancak dah. Pukul 8:30 rumah kita. Boleh kita kotlah kot chair dulu we orang lain sana tu pun boleh. Apa bang ni? Boleh masuk mari nah tengok suasana tu eh. Boleh masuk mari tengok biakak dah insya-Allah. Siapa hang mana masuk? Baru masuk ni ke? Kalau nak tengok kubur hak Abdullah Ibn Abbas dengan Syedaw tu kita hendak tengok mula dah. Kita hendak tengok mula. Eh, kita tengok tu kedai jual ni selalu ada. Kita tengok dah. Eh? Dah leh dia tu. Tengok dah ha ni. Oh, dia tu dah. Jual ni selalu ada. Dah. InsyaAllah nah kita pun duk doa nah duk doa la qadah tu nah di Baitillah di Kaabah tu duk doa la qadah insyaAllah bagi kita semua nah dapat rezeki Allah Taala pilih kita boleh mari insyaAllah amin dah. Ni abah sah kita nah. Abah sah barang apa ni abah sah ni? Ada bahasa tu bahasa tu. Nah abah sah kita pun alhamdulillah sihat. Nah. Bapa sah kita ni nah tuh belilah nah alhamdulillah nah nah bapa sah kita ni alhamdulillah nah bapa sah kita barang nah buah kayu nah ya toh ini ke buah kayu ya tempat buah kayu di toh ini nah nabi kita pun doa minta we nah apa ni ada buah kayu semua subi nah seluruh dunia nah adalah kalau kita tengok ni tengok buah kayu. Dah. Apa ni? Tin. Tin. Ni tin. 15 so. Oh 15 so. Tin. Tin. Apa tu jilid 5 dah? Roman. Roman. Kena jadi baik ni. Cai ka? Aku tak. Oh, tak eh. 10 dia. Hani hok tumbuh di tak eh ni. Ya tumbuh di tak eh ni. Ya we kita terah. Nah, jazakallah khairan. Bismillahirrahmanirrahim. Mana ni? Mana napa ija? Mana ni? Mana ni? Tu dulai. Ni jawi amon terdah sah ni. Mana ni ting? Mana ni? Napa apa ni ya? Amon asing. Mana jawi terdah ama? Apa terdah apa? Ah, apa terdah? Agak aneh asal. Mana ni? Oh, apa tangan ni? Oh, ya iya apa tu? Mie. Oh, ada buah tap tim. Nah, tap kalau beli dua takut beli dua ya wi ya. Takut beli so. Oh, beli anyok tu wi. Nak apa kita kalau ya 10? Lemak ni, lemak. Ini minyak dah, minyak tin. Minyak zaitun. Nah. Bos tu tawar harga. Murid kasir. Kalau dua. Nah, jadi sedak-sedak dah. Memang kata sedak-sedak tengok ke tu tak ada angkat lagi sedak dah. Nah, ha ni buat jadi 6. Ha ni ada nah, ha tengok ada laka. Dah. Ha ni coklat. Coklat. Nah, ada laka ni. Dah. Nah ada laka makin ni ada utama ada ha ni. Oh, ha ni ni. Kaca-kaca. Buat apa dah ni? Ni. Buat apa bah? Buat apa ni Pak Ita? Sebab kata saya ingat buat apa ni. Dah. Dah ni buat apa ni? Oh merah nyala. Lepas tu nah apa ni? Ni sama ada dah ni sama ada duduk belah lenung. Nah duduk belah sejik ni. Ya aku nak jalan lagi. Nah.
Kita pun tak ada nak pergi kat anu jauh sikit. Dengan tempat Amor duduk ni, dengan tempat ni sama ada jauh sikit. Nah, tempat Amor duduk lah. Tapi ni sama ada ni ya ada semua. Nah, semua hak negeri. Ada ni sama ada negeri Yame, ada ni sama ada nah. Banyak negeri lah. Nah, jadi kalau kita kalau nak tu kita nak mari. Kena mari lah insya-Allah. Demo ni beli gapo ni? Nampak le kotak-kotak ni beli gapo? Beli buat tamah. Oh, beli buat tamah dah. Ni. Bagak dah, letih dah. Ni beli apa ni? Beli berayu. Minyak bahu beli dah. Neko. Minyak bahu neko. Neko sajabe. Ha, sajabe. Neko. Bos dak abi, bos dak abi. Oh, masya-Allah ngoh ayo neh. Oh, ni gapo beli gapo tu? Piyo, oh, wak bagi eh. Wak kelik deh, Allah. Ulana apa? Wa inna. Tapi manis napa? Azab deh. Manis deh, napa ijar tu? Oh, Allah, manis ting. Bagi tiga. Jangan tengok luar deh. Ah, masya Allah. Ha, agak sute. Oh, mani. Alhamdulillah. Nih, ni. Ah, oh, pelanggan fok hujak abah. Mana abah? Mai kaling abah so. Ini Ustaz Allah kita Darussalam lah. Siapa duduk? Aku buat nasabah duk ngajar Darussalam ataupun anak duk ngajar Darussalam kenal Ustaz Allah kita ni neh. Ha, bapa Allah kita duk ngajar di Kalafi neh Darussalam. Nah, alhamdulillah doa-doa wi bapa kita sihat wa hadai kelik dengan selamat. Nah, anak-anak kalau diingat apa? Anak-anak kalau duk ingatlah apa mari buat umrah ni. Insya-Allah tak lama lagi, minggu lagi ore. Minggu lagi jumpa ngam. Alhamdulillah. Nah. Nak sampak sikit eh. Sampak sikit. Sampak. Sampak gana ni. Ha, benda ni. Dekat mana ni? Kelong. Kan ni. Duduk. Gajak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dek mana mari kali pertama rasa kena. Oh, rusuk patap cai. Kecak nak sini. Ha, ikut boleh lah. Oh, patap cai mak dah. Oh. Patap cai di sud leh dah. Alhamdulillah mari ngam babali dah. Pum cai. Betul. Mana kita gapo? Kau jangan tanya lah. Mari mak pesan lagi pergi sini. Tak sama kali habuk lagi. Ini kali yang pertama. Kali pertama dah. Ha. Lepas tu, mari kali pertama ni rusuk baik no? Rusuk. Alhamdulillah. Makan sedap, jalan sedap, semua sedap belakang. Ibadat? Ibadat pun sedap juga. Ibadat pun sedap juga, insyaAllah. Insya Allah. Oh, kita makan ibadat belakang, doa-doa. Orang Melayu kita semua daripada sana, mari sini belakang. Amin. Berkat teh. Cuba duduk sini. Berkat teh kita tu minta lah doa-doa kepada orang Sia semua kon Thailand tu kon majian apa di Mekah semua deh. Insya-Allah deh. Duduk mana rumah duk mana? Rumah duk Pari Cendek deh. Pari Cendek siapa yang kenal tu boleh gi lah, boleh gi royak tu nak exam Zain minum di Mekah. Mari nak exam Zain minum rumah kita boleh deh. Hak duit lah deh. Hak duit lah deh, tak duit sama lagi. Allahumma salli ala Muhammad neh. Ya jalan letih hari ni. Pas tadi kita naik kecau apa semua. Mari sabar sini. Kecau jadi benar kecau boleh. Tengok suasana lu comel cantik sangat. Nah, kena mari deh. Insyaallah. Alhamdulillah, terima kasih kepada abang bos kita deh. Bedding. Tadi panggil bos lah ni duduk ngamuk deh. Nama dah dua lagi panggil bos. Bedding kita masih banyak-banyak. Alhamdulillah, lepas tu ada seorang lagi ni, cikwa kita, subhanallah, cikwa kita ni, nah. Cikwa kita umur berapa? Umur 78.
78. 78 dah ni bapak ni cik buat kita ni. Subhanallah. Nah, mari buat umrah. Mari buat umrah. Nah, umur 78. Kita bahagi lagi. Okey. Jadi kita nak kata bahrah, kita nak balik Mekah. Dan kita apa ni? Kita nak pergi nak kata bahrah sebab kita bah hari. Tapi tak apa, kita boleh buat esok lagi atas kata bah. Nah, tapi mana ayat sahlah kata atas kata bah kita boleh esok nak lekat. Ya sanya ya, kalau kita kelik tadi ya lalu ke bukit eh. Neh. Ya lalu ke bukit eh, insyaAllah. Ha ni neh, beratus orang, 120 orang semua ni. Nah, 120 orang tengok orang. Nah, 3 tiket kereta bas semua kena bakar. Nah, kereta. Nah. Ha nah. Bani gimana nak ni? Pakai kereta dah. Ha nak gimik kok. Ha ni mikok dah. Ha gimik dah. Bakar tak ada pergi di masjid kuat, tak ada pergi dah. Lalu tak ada. Lalu gitulah masjid kuat. Ha ni mana? Satu, tiga tip kena bakar kereta, tiga tip bah semua. Subhanallah. Nah, mari ramai-ramai jadi lain lah waso. Nah, bakar tolok lah kau, bakar jalan lah kau, bakar nah semua. Nah, bos kita pun super kok tengok ni. Tak sajalah bos kita ni, insyaAllah. Ada pesuk pun, ada pesuk pun. Ada pesuk, ada pesuk. Apa ada pesuk? Apa-apa, ustaz lah, ustaz wi. Kita nak naik, kita nak kereta Kalinga Abasso. Dah, kita nak kereta Kalinga Abasso insya-Allah. Ni nak kereta insya-Allah kita bakal kat doa lah dah. Ustaz ada cik Wah ada ya insyaAllah. Nah cik Wah ada orang tengok dah, ada orang tengok dah. Nah insyaAllah. Nah. Nak kata dah, nak kata dah. Selamat insyaAllah, doa-doa. Nak lihat Mekah dah. Jadi insyaAllah kita akan doa dah. Saya pun doa minta ufak kita semua ramah-ramah pun boleh pakai mari belakang juga. Lalu ni kita duduk di ta'ih dah. Nah insyaAllah kita wisalah. Assalamualaikum. Ya Abdullah Ibn Abbas radhiyallahu anhumah. Assalamualaikum ya Syahdaud bin Abdullah Al-Fatani rahimahullah taala. Insyaallah kami akan kembali mari sini pula. Nah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Di Mekah, kimong. Lah ni Mekah baru buka je buka 4. Buka 4 dah masuk ke 5 lagi. Nah, dekat-dekat dengan nak masuk ke 5 dah lah api. Insyaallah. Masuklah kita nak. Dah, saling atas kereta apa? Saling atas kereta. Oh, ha, saling atas kereta. Saling atas kereta. Ha, kita nak kereta dah. Selo. Ha, we ate ke saling atas kereta lalu dah deh. Saling atas kereta lalu dah. Nanti sila. Saling atas kereta. Ada orang lebih dok ni. Tak cukup weh. Tak cukup ke? Ada orang silap kereta dok ni. Hak naik ni. Kena lakar dah dah. Kena lakar dah. Boleh Ustaz Wee duk tanya. Tak cukup lik ya ni. Mekah lah, nak kelip Mekah dah. Lain kita duduk di Taif, lepas tu nak kelip Mekah dah. Jadi insyaAllah
saya nah saya apa ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Gena salin dah. Ah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kau hai untuk kau buat payah sama-sama dan saya pun. Nah apa ni nak apa ni buat esok. Nah we lepas pada sini. Tak apa kita nak katuk esok. Nah nanti kita tengok video lah. Nah, tengok video nanti saya akan waktu video kau kita masa nak duduk mari insyaAllah. Dan tak buat bahaya sama-sama insyaAllah. Ya Allah, masalah Allah sini Muhammad. Selamat ustaz ya sama-sama insyaAllah. Jadi kita boleh tengok. Jadi kita boleh tengok bayakat dah ni. Tok'eh dah. Tok'eh lah ni yang maju. Nah maju sungguh. Nah, aduk. Nah, jadi tok ni islah semua. Nah. InsyaAllah, nah. Lepas tu, nanti nah saya pun duduk mengata duduk tengah. Saya pun duduk doa semua kepada fak kita semua dan belaka semua tu insyaAllah. Lepas tu esok sehari lagi. Nah, kita duduk muka esok sehari lagi. Lepas tu hari Rabu tu kita hijrah pergi kepada nah Madinah. Nah hijrah pergi kepada Madinah. Ayo. Dengar belakang eh.